لجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات والمؤمنين والمؤمنين شيء الا له الفاتحه اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين امين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا ان هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمداً عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه والتابعين والتابعين والتابع لهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فرمان الله سبحانه وتعالى أعوذ بالله من الشيطان الرجيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير Maksudnya إيمان رسول الله صلى الله عليه وسلم dengan Al-Quran yang diturunkan daripada Tuhannya. Demikian juga orang-orang yang beriman, semuanya beriman kepada Allah dan para malaikatnya dan kitab-kitabnya dan rasul-rasulnya. Dan mereka tidak membezakan di antara seorang rasul dengan rasul yang lain. Dan mereka berkata, kami dengar dan kami taat, wahai Tuhan kami, Ampunilah dosa kami, sesungguhnya kepada engkau lah kami akan dikembalikan. Alhamdulillah pertama sekali marilah kita merafakkan setinggi-tinggi kesyukuran pada Allah Subhanahu Wa Taala kerana dengan limpah kurnia izin daripada Allah Subhanahu Wa Taala masih lagi memberi peluang kehidupan kepada kita dengan nikmat yang paling besar nikmat iman dan nikmat Islam. Mudah-mudahan peluang yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada kita kita manfaatkan sepenuhnya bagi mencari keredaan Allah Subhanahu wa taala dengan mencari bekalan yang disuruh oleh Allah wa tazawwadu fa inna khairad dadit taqwa dan carilah bekalan sesungguhnya sebaik-baik bekalan itu ialah takwa takut kepada Allah dengan melaksanakan segala perintah Allah dan menjauhi segala larangan Allah dan juga perkara-perkara yang syubhah. Insya-Allah kita akan sambung siri pengajian kitab fik Syafi'i ah fasal yang kedua nama muka surat 37. Firman Allah Subhanahu wa taala a'udzubillahi minasyaitonir rajim Inna Allah yuhibbu tawabin wa yuhibbu Maksudnya sesungguhnya Allah Subhanahu Wa Taala kasih kepada hamba-hambanya yang bertaubat dan kepada hamba-hambanya yang menyucikan diri, yang membersihkan diri. Insyaallah tajuk pada fasal yang kedua ini jenis-jenis taharah. Jenis-jenis toharoh. Toharoh terbagi kepada dua jenis. Ha, bersuci ini terbagi kepada dua jenis. Yang pertama toharoh wajib. Yang pertama toharoh wajib. Apa dia wajib? Mesti kena buat. Tak buat dosa. Ha, tu wajib. Wajib adalah tuntutan yang dituntut oleh syariat yang dituntut oleh Allah ke atas tiap mukallaf sebagai tuntutan yang mesti yang dimestikan mesti kena buat kalau tak buat berdosa kalau buat dapat pahala ha, nah, jadi yang pertama ni taharah wajib bersuci yang jenis wajib dan yang kedua Toharoh Sunat. Ha, bersuci yang disunatkan. Ha, sunat ni apa dia? Tuntutan yang dituntut ke atas orang mukallaf. Apa tuntut? Allah. Ha? Sebagai tuntutan yang tidak dimestikan. Diberi ganjaran pahala kepada siapa yang melakukan dan tidak berdosa bagi siapa yang meninggalkan. So, Maksudnya, kalau kita buat, benda yang sunat ni dapat pahala. Kalau kita tak buat, taklah berdosa. Ha, tak berdosa. Ha? Baik kita tengok. Apa dia yang dikatakan toharah wajib? Toharah wajib ialah bersuci dari hadas besar. Toharah wajib ialah bersuci dari hadas besar dengan mandi janabah disebabkan perkara-perkara berikut. Ha bila berlaku perkara tersebut kepada kita maka menjadi sebab untuk kita mandi janabah. Mandi junub, mengangkat hadas besar. Sebab bila berlaku perkara-perkara yang akan disebutkan ini maka berlakulah jadilah kita ini berhadas besar. Ha bila berhadas besar kita nak suci daripada hadah besar, maka wajib kita mandi janabah. Sebab tu, uh, tuharoh yang pertama ni wajib. Uh, jenis wajib. Uh, kita tengok apa dia perkara tersebut. Yang pertama, uh, jimak. Yang pertama, jimak. Iaitu, bersetubuh. Uh, bersetubuh ni apa dia? Memasukkan. Kepala zakar atau kodarnya ke dalam kubul atau dubur manusia atau haiwan. Sama ada keluar mani atau tidak. Ha, tu kena ingat tu definisi dia. tu pengertian dia. Ha? Ha, masukkan ke dalam kubul atau dubur. Ha? Ha, jangan dok kata boleh pula ha, dubur tu. Yang tu hukum dia haram. Haram ha? Uh, manusia atau haiwan. Ha, tu kadang-kadang ada orang dia uh, dia apa ni orang kata luar tabi'i lah. Ya? Ha? Uh, dengan haiwan pun dia bersama juga uh, jenuh. Sama ada keluar mani atau tidak. Ha, uh, sama ada keluar mani atau tak keluar mani. Ha, uh, dengan syarat dia, di mana yang disebut tadi. Ee, memasukkan kepala zakar tadi atau qadarnya ee, eh e, sebagaimana hadis yang diriwayatkan dari Aisyah radhiyallahu anha bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda idzal taqal khitanani aw massal khitanu al khitana wajabal ghuslu fa'al fa'altuhu ana wa rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa'tasalna hadis riwayat Imam Muslim ha, bila disebut rawahul muslim ha, maka hadis ni hadis sahih hadis sahih apa maksud dia apabila bertemu berjumpa dua sunatan ha, lelaki dan perempuan atau menyentuh sunatan lelaki akan sunatan perempuan maka wajiblah mandi janabah aku dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah melakukannya maka kami pun mandi janabah hadis ni diriwayatkan daripada Aisyah ha, isteri Nabi sendiri jadi dia bersama dengan Nabi jadi dia lebih arif, dia lebih tahu perkara-perkara macam ni. Kadang-kadang kalau perkara keperempuanan, Nabi suruh tanya Aisyah. Ah, ha, pernah orang, orang tanya Nabi tentang hal-hal perempuan. Nabi malu. Nabi malu dengan nampak merah muka Nabi. Nabi kata pi tanya Aisyah, ah, pi tanya ha, Aisyah. nah. Jadi dalam satu-satu perkara hal-hal keperempuanan, ha, serah kepada isteri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi hadis ni menjadi dalil uh, bila uh, berlaku jima walaupun tidak keluar mani maka kita dikira berjanabah. Maka uh, hukum ke atas kita pun ada iaitu wajib kena mandi janabah mengangkat hadas besar. Ha nah. Nak mengangkat hadas besar ni uh, rukun dia dua sahaja. Hmm sahabat siap uh, walaupun huraian dia tak ada lagi di sini. Uh, rukun mandi janabah ni dua sahaja. Yang pertama niat mandi wajib tu. Ha uh, sahaja aku mandi wajib. Sahaja aku mengangkat hadas besar kerana Allah Taala masa Masa mana? Masa ayak kena di sebahagian badan kita. Ha, lepas tu, meratakan ayat seluruh tubuh. Ha, dua tu aja lukunya ha, Meratakan ayat seluruh tubuh. Kena bagi kena ayat semua. Tempat-tempat ha, yang sukat kena pun, ha, kena bagi kena ayat. Nah ha, supaya terangkat hadas besar kita. Yang kedua keluar mani sama ada keluar di waktu jaga atau di waktu tidur dan sama ada keluarnya dengan sebab syahwat atau dengan tidak syahwat. Sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Inmal ma'u minal ma'." Riwayat Muslim. Hadis riwayat Imam Muslim. Maksudnya, sesungguhnya air mani itu hendaklah dibersihkan, disucikan dengan air. Maksudnya, seseorang yang keluar mani, wajib membersihkannya, mensucikan badannya dengan mandi janabah. Kena faham tu. No. Hadis ni, kalau orang tak faham, dia ingat ambil air basuh lah ha? sebab ayat hadis ni zahir dia nampak macam tu sesungguhnya air mani itu naklah dibersihkan disucikan dengan air ha? wahalnya air mani ni tidak najis air mani ni tidak najis ha. maka yang maksud dalam hadis ni kita mandi wajib kena mandi wajib nah, sama ada uh, air mani tu keluar waktu jaga atau waktu tidur Waktu tidur ni selalunya mimpi. Ha, mimpi mimpi kahwin. ah ha, mimpi kahwin. Tiba-tiba, ha, Yalah, -tiba, ya lah kahwin. Ha, lepas tu, keluar mandi. Ha, maka bangkit tu wajib lah pergi mandi. ah, ha, pergi mandi. Ha? Ha, apa, kena tahu tu yang keluar daripada kubul kita tu ada empat jenis. Empat jenis. Haa? Ada empat jenis ayat yang keluar melalui kubul kita. Sama ada lelaki ataupun perempuan. Ha? Yang tadi yang pertama kita dah sebut tu, mani. Ha, mani. Ha, mani ni tidak najis. Kerana dia adalah benih manusia. Benih orang. Ha, air benih ni tidak najis. Ada nas-nas dia. Yang kedua, air kencing. Ah uh, air kencing tu orang tahu ah. Ah uh, air kencing uh, yang ketiga air wadi. Nah uh, air wadi ni uh, dia keluar kalau kita terlalu apa teruk kerja ke, jadi stres. Uh, uh, jadi boso hari tu teruk sangat buat kerja. balik-balik uh, kita tidak uh, keluar. Ah uh, Maka itu nama dia air wadi. Nah, dia najis. Dia najis macam ayat kencing juga. Nah, tapi dia tidak haring macam ayat kencing. nah. nah. Dan yang keempat air mazi. Ha, nah, air mazi ni nah, dia keluar apabila seseorang itu gairah. Nah, apabila seseorang itu gairah. Ha, nah, bila dia gairah, uh, keluar ayat tu. Ha, jadi itu empat jenis. Daripada empat jenis tu tiga najis, satu lagi suci. Ha, tidak najis. Ha, kita kena tahu. Kadang, kadang sampai tak tahu. Ha, cucu tanya, anak tanya tak reti nak nak abang dah. Ha, nah, ha, bila kita mengaji ni kita jumpa lah. Baik. Yang ketiga, haid. Ha, dengan sebab kedatangan haid Seseorang perempuan yang kedatangan haid haram bagi suaminya mensetubuhinya sehingga mereka taharah, sehingga mereka bersuci dengan mandi haid mengangkat hadas besar. Ha? Firman Allah Subhanahu wa taala wa yas'alunaka 'anil mahid kul huwa adam fa'tazilun nisaa fil mahid wa la taqrabuhunna hatta yathhurna fa idza tatahharna fa tuhunna min haitsu amarakumullah sadaqallahu alazim surah al-baqarah ayat 222 bila seseorang tu kedatangan haid maka dia dikira berhadas besar berhadah ha, besar. Ha, jadi haid ni tempoh dia. Tempoh yang paling singkat sehari semalam. Tempoh yang paling lama 15 hari 15 malam. Tempoh yang kebanyakannya minggu. Ha, tujuh hari, lima hari, ikut ikut keadaan seseorang tu lah. Ustaz tahu di mana ni? Ini Imam Syafi'i buat kajian. Ha ni kita ikut mazhab Syafi'i. Ha? Imam Syafi'i nak tulis dia nak buat keluarkan hukum fatwa dia ha, dia buat kajian. Dia buat survey, dia kaji semua cukup. Dia kaji. Uh, ha, jadi daripada kajian tu maka dia keluarkanlah apa garis-garis panduan dia jenis-jenis ha, apa sifat darah tu sendiri pun dia kaji. Ha tu nak tinggal dekat kita tu. Kita ni belajar ambil pakai lah. Ha tu pun orang duk kata macam-macam kat Imam Syafi'i. Imam Syafi'i ni Nabi suruh. Nabi suruh kita belajar. Ha, dalam satu hadis Nabi, Nabi kata pelajarilah ilmu daripada alim berbangsa Quraisy. Wahanya Imam Syafi'i tahun 150 Hijrah baru lahir. Ha, dekat 140 tahun. Dengan Nabi sebut tu. No. Imam Ahmad bin Hanbal kata hadis ni Nabi tuju kepada Imam Syafi'i. Ha, hebat. Alim berbangsa Quraish. Ha, Imam Syafi'i keturunan Quraish juga. Ha, jadi tengok ni kita belajar ni. Dia buat kajian yang terperinci. Ha, kita ni ha, ikut kita ikutlah taklid ikut bila kita pegang ikut mazhab syafi'i ikutlah cara imam mazhab syafi'i boleh tak ikut mazhab lain boleh lah mazhab hanafi ke maliki ke hambali ke imam malik imam malik guru pada imam syafi'i nak ikut imam hambali boleh imam hambali anak murid imam syafi'i ha, tapi kena ikut kalau kita ambil wuduk cara Imam Malik batal pun cara Imam Malik ha, kena bagi dalam satu-satu bak fasal tu ikut kalau kita ambil wuduk ikut Imam Syafi'i batalnya pun ikut cara Imam Syafi'i ha, tu ha? ha? kalau kita ambil ikut mazhab Hanafi batalnya pun ikut mazhab Hanafi ha, kalau kita belajar ni hak Imam Syafi'i pun kita belajar tak habis lagi. Eh? ha? Ha, tak apa, pelan-pelan kita belajar. Ha? Kita belajar dan kalau boleh kita nak mati pun dalam keadaan kita mempelajari ilmu. Kita menuntut ilmu pengetahuan. Ha, besar pahalanya, dapat pahala syahid lagi. Ha, lepas itu diampunkan dosa-dosa kita, salah silap kita. nah? Ha, ha? Alhamdulillah. Baik, kita tengok. Dan mereka bertanya kepadamu, wahai Muhammad maksud ayat yang dibacakan tadi surah al-baqarah ayat 222 mengenai hukum haid katakanlah darah haid itu satu benda yang menjijikkan dan mendatangkan mudarat ha, darah kotak ada orang kita sebut darah bulan period istilah-istilah ha? yang digunakan ha? bagi orang perempuan kadang-kadang umur 9 9 tahun ada dah mai dah ha, maknanya balik dah tu bila bila dah datang haid uh, umur 9 tahun darjah 3 uh, dikira dia sudah balik akil balik dikira ha, balik dah ha? Uh, jadi kebanyakannya uh, umur 10 11 12 tahun ke ataslah kalau lelaki ni dia lambat sikit lelaki ni 15 tahun ke atas kebanyakannya baru balik ha? ha jadi bila ditanya kepada nabi berkenaan dengan hukum haid katakanlah darah itu satu benda yang menjijikkan dan mendatangkan mudarat oleh sebab itu hendaklah kamu menjauhkan diri dari perempuan yakni jangan bersetubuh dengan isteri kamu dalam masa datang darah haid itu ha, kita ni ikut mazhab syafi'i uh, ada dua keadaan uh, kalau orang Yahudi tak duduk sekali tu kuih. ha, tu orang Yahudi orang Yahudi kalau isteri mereka kedatangan haid mereka pergi tidur bilik lain Rasin tu weh ha, Kita dalam orang Islam ni Dalam agama Islam kita uh, Kalau isteri Haid pun Boleh tidur sekali ha, Cuma uh, Cuma uh, Tak boleh bersetubuh haram ya, Tak boleh bersetubuh Dan ikut Pandangan Syafi'i yang agak Syadid yang Apa ajak kita supaya Berjaga-jaga haram bergurau-gurau antara pusat hingga lutut. Tak boleh. Ha, pasal apa? Pasal takut terlanggak trafik light merah. Takut terlanggak. Ha, jadi, untuk berjaga-jaga, berhati-hati, ha, tak boleh. Itu ha, di antaranya. Dan kalau ikut satu pandangan lagi, haram jimak tu lah. Ha, haram jimak tu. Ha, tu, dua keadaan. Baik. Kemudian apabila mereka sudah bersuci, yakni mandi daripada haid tadi, mengangkat hadas tadi, maka datangilah mereka menurut jalan yang diperintahkan oleh Allah kepada kamu. Tuan-tuan ha, boleh rujuk ha, surah Al-Baqarah ayat 222 perempuan-perempuan yang kedatangan haid itu juga haram mengerjakan ibadah sembahyang sehingga kering darah haidnya. Ha, tak boleh sembahyang. Yang duk buat rajin pula masa tu semangat pi duk sembahyang juga jadi berdosa pula. Sebab datang tegahan. Datang tegahan sembahyang. Sebelum datang tu suruhan Aqimus salah Dirikanlah sembahyang Wajib sembahyang Mesti kena sembahyang Tiba-tiba bila datang cegahan ha? Datang cegahan Manik ha? Meneguh daripada sembahyang Apa dia? Kedatangan haid Bila haid mai Tak boleh sembahyang ha, nah? Tak boleh sembahyang Tapi Ramai orang tak tahu ni. Ramai orang tak tahu. Uh, sekiranya haid itu berhenti. Ha, ni ramai orang tak tahu. Sekiranya haid itu berhenti dalam waktu asap. Wajib mandi. Ha, tadi ni yang wajib bersuci ni. Wajib mandi. Mayang asap dan kodok zuhur. Kena kodok. Dan sekiranya kalau haid itu berhenti pada waktu isyak Wajib mandi, pergi bersuci dan kodok maghrib ha, Pasal apa? Pasal dua semayang ini, maghrib dan isyak Boleh dijamakkan, boleh dihimpunkan Zohar dengan asad boleh dijamakkan ha, Maka Ha, maka kena kena qadak lah. Kena kodok Kalau habis waktu asak, kodok zuhur. Ini banyak orang tak tahu. Oh, uh, ada seorang abang tu, dia masa Ustaz tu mengajak di Sabah. 50-an uh, puluhan lah uh, puasan. duduk uh, mengaji. Oh, Ustaz kami baru tahu. Oh, uh, tu dia baru tahu. Dia main dengan orang rumah dia sekali. Dia duduk mengaji. Uh, jadi, uh, kena buat lah. Kena beramal seperti mana yang kita pelajari yang kita belajar nah baik uh, entah mana tadi Perempuan-perempuan yang kedatangan haid itu juga haram mengerjakan ibadah sembahyang sehingga kering darah haidnya dan telah bersuci. Ha, uh, dah kering dah satu bak, Lepas tu kena pergi mandi Ada kadang Kalau dia tengok anak-anak murid kita uh, Bila ibu bapa Tidak ambil berat uh, Mereka kering lah tapi main sekolah Kita tak mandi wajib lagi Jenuh ha, dia, ha, dia, dia kena segera Kalau lambat mandi wajib ni Syaitan iblis suka uh, Syaitan iblis dia Dampingi uh, Jadi bila confirm dah berhenti bersih dah uh, pi mandi wajib bila kita bersih iblis syaitan jauhlah dia tak suka orang bersih ha, nah ha, jadi ha, kena nasihat kena ajak anak-anak kita jangan tangguh jangan tangguh masa tu baik iaitu setelah mandi janabah sebahagian hadis yang diriwayatkan daripada Aisyah radhiyallahu anha Aisyah ni setelah Nabi anak sedina Abu Bakar as-Siddiq bahawa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah bersabda kepada Fatin, Fatimah kepada Fatimah binti Abi Habis radhiyallahu anha fa, fa idza aqbalatil haidatu fada'i salat wa idza adbarat faghat faghatasili wasilli ha, rawahul bukhari hadis sahih riwayat Imam Bukhari maksudnya apabila datang haid maka tinggallah sembahyang dan apabila telah habis haid kering darah haid maka mandilah engkau dan sembahyanglah Ini hadis sahih riwayat Imam Bukhari jadi kita tak ragu lah bila hadis ni hadis riwayat Imam Bukhari Imam Muslim ni ni adalah hadis hadis sahih. Ha? Ha, jadi bila mandi ah ha, maka bolehlah sembahyang. Ah ha, dan juga masa haid tu juga ada larangan-larangan yang lain lagi. Apa dia? Ha, dia tak boleh ha, pegang Quran, tak boleh baca Quran dengan niat nak membaca Ha, tapi kalau zikir amalan kita teruk makan nasi bismillah bismillah tu satu ayat daripada surah Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Ayat pertama surah Fatihah. Alhamdulillahirrabbilalamin. Ayat yang kedua. Ha, tapi bila orang main haid takkan nak makan tak bismillah. Ha, kita Nabi ajak ha, sunat ha, kita amalkan Baca bismillah ni amalan-amalan kita ha, Maka boleh kita bismillah ha? Maka boleh kita baca bismillah Baik Yang keempat ha, Jelas kan yang tadi ni bukan kata sembahyang saja Dan juga seumpama sembahyang uh, Tawaf Boleh juga uh, Apa dia lagi Sujud Sujud syukur, sujud tilawah itu seumpama sembahyang. Ha, kita kena kena ambil wuduk. hak orang duk main bola tu, gol terus sujud tu, tu dia mazhab bawah tu tak tahulah. Ha? Sujud di tengah padang tu. Ha? Kalau ikut mazhab kita kena ambil wuduk, ha, takbir, kita niat nak sujud syukur. Allahu akbar. Sujud syukur sekali lah. Ya. Bagi daripada sujud tu bagi salam. Ha, ustaz dulu ustaz dulu aj ajak anak-anak murid kita. Ad Ada-ada depa tak tahu ha, bila dapat kejayaan apa yang perlu kita buat sujud syukur. Ha, ramai orang tak tahu dia seronok riuh rendah tu. Yes tu tak sebut alhamdulillah pun tak sebut. Ha, melompat yes pakak duduk ni tangan dengan kawan-kawan. Ha? ha? Islam ajak bila kita dapat cemerlang ha, pi ambil wuduk sujud syukur ha, hebat nah hebat ha? Ha, jadi anak murid ustaz di Sabah dulu pun ramai hab abdi berjaya tu dah kita ajak dah tak pergi mai keluar putusan tengok dapat cemerlang pakat pi di surau ambil wuduk sujud syukur Allah senang. kita tengok alhamdulillah ha, nampak apa syukur kepada Allah Subhanahu wa taala itu di antara cara yang diajar pada kita. <tuh> Baik. Yang keempat, nifas. Seseorang perempuan yang keluar darah nifas iaitu darah yang keluar dari rahim perempuan mengiringi anak yang dilahirkannya. Wajib bagi mereka itu membersihkan, mensucikan badannya dengan mandi nifas. Di mana darah nifas adalah dikiaskan kepada darah haid. Kerana darah nifas itu adalah darah haid yang berkumpul di dalam rahim perempuan. Dan darah itu keluar mengiringi anak yang dilahirkan. Ha, ini pun Imam Syafi'i buat kajian. Ha, buat kajian Uh, yang lengkap uh, nifas ni uh, tempoh dia lama mana uh, tempoh dia yang paling singkat satu lafzoh satu lafzoh ni sekelip macam tu lah. satu, satu second lah satu lafzoh ni ha? Huh? Uh, dan sepanjang panjang tempoh nifas ini 60 hari 60 malam, 2 bulan. Ah ha, 2 bulan. Kebanyakannya tempoh nifas ini 40 hari, 40 malam. Antara itulah. Ikut keadaan kesesuaian a uh, seseorang itulah. Ha, jadi uh, sesingkat-singkat masa satu lafaz. Uh, tempoh dia yang panjang paling panjang 60 hari. 60 malam Kebanyakannya 40 hari 40 malam Ini darah yang keluar Bila melahirkan anak Bila melahirkan anak Maka darah keluar Mengikuti kelahiran anak tadi Maka seorang itu berada dalam hadas Daripada nifas Darah haid Yang terkumpul Jadi sebab itulah dulu apa peringkat awal dulu orang melahirkan anak ni cuti 40 hari ah tak dan tak dan nak suci daripada nifas mai mai duk bertugas ni duk bau ubat ni duk bau majun ni ah ha? bau ubat no bau ubat ni ha, alhamdulillah ha? kelantan kelantan buat 2 bulan ambil kira 60 hari itulah buat 2 bulan Ha, maka kerajaan pusat pun ikut 2 bulan. Lepas tu tambah 3 bulan. Ha, tambah 3 bulan lagi lapang lah. Ha. Ha, boy elok selera lah orang kata. Lasa sihat, cergah dah. Ha, baru pergi kerja dalam keadaan. Dalam keadaan yang hmm. berkualiti. Berkualiti. Ni pergi duduk tak larat ni. Ha? Ha, kena ambil kira. Kena ambil kira. Satu lagi. Uh, cuti kematian suami pun. Ah cuti kematian suami pun kena ambil ambil kira juga tapi kita kita tak dapat pusat nak buat macam mana nak dapat pusat mungkin ada perubahan kita ikut agama insyaAllah ha? ha, perempuan yang kematian suami eh dah dia 4 bulan 10 hari kerajaan yang bertanggungjawab kena bagi cuti tu ha, tapi lah ni tak ada cuti ambil cuti 4 hari lah ya. Tengok-tengok mai sekolah lah. Mai dalam keadaan edah. tapi kita harap setakat antara tempat kerja dengan rumah lah. Ha, ada buat kona pergi shopping sana sini lagi. Ya? Habis Ah, tu perlu diambil kira. Ni kena ambil kira. Insya' kita tahu. Masuk eh. eh ni. nah. Ah, jadi itu nifas. Ha, nifas. tempoh yang paling banyak Dua bulan. Ha, Maka lah ni, ha, dah cuti pun bagi lebih daripada dua bulan. Boleh ambil sampai tiga bulan. Itu ha, tiga bulan dekat empat bulan lah. Ha, edah. edah kematian suami tu empat bulan sepuluh hari. Ha, boleh lah tu, hampir-hampir lah tu. Ha? Ha, jadi, tiga uh, bulan ni ha, elok lah. Anak pun boleh menyusu badan. Ha, ni, awal-awal lagi... Minum susu awal lembu lah Itu ha, yang tak dengar cakap ha, Kena minum susu awal ibu Alah ni Menteri Kesihatan pun dia galakkan lah Suruh minum susu ibu Sebab antibody dia kuat ha, Dan minum Susu ibu ni Dia dia boleh merancang Merancang secara Sistematik ha, Bila minum susu ibu ni Anak pun taklah Tiap-tiap tahun Ha, dia selang dua tahun, tiga tahun. Cantik lah tu. Ha, tahun, dua tahun. Ha, tu yang Allah Ta'ala tak. Ha, tapi bila orang anak pun tak minum susu badan dah apa. Minum susu lembu. Hmm, tak ada lah. Ha, jadi tak ikutlah peraturan-peraturan tu. Kalau ikut syarat dia, dua tahun minum susu. Jangan terlebih pula. Eh, sampai sampai besar untuk minum lagi. Oh berat ni ha, dia kesan dia lain tu anak tadi pun jadi tak rupa nak matang hmm. ada kawan Ustaz anak dia kecil tu mati mati kecil ganti ha, ganti tu the uh, mati ha, kemudian kot jadi hat sebelum tu minum susu sampai lebih daripada 2 tahun ee 3 tahun 3 tahun lebih ah ha, tak ada, kita kena ikut ikutlah tempo ini Allah Ta'ala sebut dalam Quran Tempoh susuan aa, Dua tahun ha, Kita pergi laluan ke azam أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد

لا حول ولا قوة إلا بالله لا حول ولا قوة إلا بالله الله أكبر la ilaha illallah allahumma rabb hadhi ad-dhammat wa bas maqaman ah ha, baik insyaallah kita tengok yang kelima ha, sebab kita wajib mengangkat hadas besar ni Wajib kita mandi janabah Yang kelima Wiladah Wiladah ni Bersalin Yakni beranak ha, Bersalin Beranak Seseorang perempuan yang bersalin <coughs> Walaupun segumpal darah Atau seketul daging keguguran wajib juga bagi mereka itu membersihkan mensucikan badannya dengan mandi wiladah kerana diragui bahawa yang keluar itu ialah darah dan anak yang dilahirkannya itu adalah campuran air mani lelaki dengan air mani perempuan dan keluarnya air mani itu adalah mewajibkan mandi janabah. Ni orang beranak, orang beranak tak kira lah keguguran pun wajib mandi juga. Ha, pasal apa? Ha, pasal anak tu ketulan daging yang berlaku tu hasil daripada daripada persenyawaan benih lelaki dan perempuan. jadi kalau keluar mandi saja pun wajib mandi jadi ini macam keluar keluar ketulan tu daripada benih lelaki dan perempuan uh, maka mewajibkan mandi ha, kena mandilah kena mandi wajib kadang-kadang kalau keguguran pun dia keluar nipas macam lah. dia keluar darah nipas untuk membersihkan rahim wanita itu Ini, ni Uh, yang kelima, wiladah bersalin atau beranak maka menjadi sebab untuk mandi wajib. Baik. Yang keenam, meninggal dunia. Seseorang Islam yang telah meninggal dunia, wajib dimandikan sebagai taharah wajib. Iaitu membersihkan, mensucikan badan orang yang meninggal dunia tadi. Uh, kecuali, orang yang mati syahid ha, orang yang mati syahid seperti mana bagaimana hadis yang diriwayatkan daripada ummu atiyah al ansariyah radhiyallahu anha katanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam masuk ke tempat kami ketika putrinya meninggal dunia lalu baginda bersabda irsilnaha salasan Hadis, bu, hadis rawahul Bukhari wa Muslim. Kau mandikanlah tiga kali. Ha, nah, ini nak dalil.